Baik, yang cikgu bagi contoh tadi, okey, beg pelitup muka atau face mask pouch tadi, itu hanya cikgu punya contoh. Okey, awak terpulang kepada awak, awak nak buat artikel jahitan yang bagaimana. Okey, ada banyak artikel jahitan yang awak boleh hasilkan. Yang cikgu berikan tadi sekadar contoh sahaja. Kini cikgu tunjukkan contoh artikel lain yang awak boleh hasilkan dalam lakaran tadi. Okey, antaranya, okey, awak boleh buat pemegang periuk. Okey, ini pemegang periuk untuk pegang benda panas. Jadi, bila kita buat pemegang periuk, tak adalah tangan kita panas. Pelitup muka, awak nak jahit pelitup muka sendiri pun boleh. Okey, ataupun awak nak buat bag dompet mini. Dompet yang kecil. Boleh. Ataupun getah ikat rambut. Ataupun yang lain-lain lah, ada banyak. Contohnya sarung telefon, sarung power bank, apron, keychain, kasut bayi, baju binatang peliharaan awak, baju kucing ke kan. Boleh, awak pilih. Tak semestinya awak buat bag untuk pelitup muka atau face mask pouch tadi. Awak pilih apa yang awak nak buat. Okay, lepas tu awak nanti buat lakaran dia. Buat dua atau tiga lakaran. Lepas tu pilih satu. Okey, yang satu awak dah pilih tu awak buat penambahbaikan. Okey, jadi bila awak dah siap nanti, okey, dah siap lakaran tu, awak mesti isikan ataupun ambil gambar, masukkan dalam Google Form. Okey, jadi nampak ni penting. Okey, tugasan 3 Februari 2021. Pilih satu artikel jahitan yang ingin dihasilkan. Buat dua atau tiga. Maknanya sekarang ni mula-mula awak pilih satu artikel jahitan dulu yang awak nak buat. Awak tentukan dulu awak nak buat apa. Okey, nak buat beg pelitup muka ke? Nak buat kasut bayi ke? Nak buat sarung telefon ke? Sarung botol air ke? Pilih. Awak nak buat yang mana? Pilih satu dulu. Okey, bila dah pilih satu, katakanlah awak dah pilih satu, awak nak buat katakanlah awak nak buat sarung power bank. Okey, awak buat dua atau tiga. Pilih. Nak buat dua pun cukup. Dua lakaran sarung power bank. Kalau buat dua tu maksudnya dua-dua tu sarung power bank lah. Jangan buat satu sarung power bank, satu pemegang periuk. Tak nak. Okey, pilih satu. Katakanlah awak nak buat sarung power bank. Okey, lepas tu buat dua lakaran sarung power bank tu. Satu sarung power bank yang macam ni rupa dia, satu lagi sarung power bank yang rupa dia lain, tapi masih lagi sarung power bank. Okey. Jadi bila awak dah buat lakaran tu, awak perlu muat naik. Muat naik lakaran tersebut dalam Google Form. Okey, jadi nanti cikgu akan tengok. Okey, jelas ya semua. Cikgu harap semua dapat buat.